Setiap manusia ada sisi gelap. Ada kisah yang kita tak nampak di sebalik senyuman mereka. Di sini, kita akan bungkakan kisah-kisah yang penuh misteri, tragedi dan jenayah yang mengubah hidup manusia selama-lamanya. Selamat datang ke Eudaimonia Sufi. Bayangkanlah kau ada seorang anak perempuan yang kau jaga daripada kecil. Kau bahagi pendidikan yang terbaik. Kau bahagi kasih sayang. Kau buat semua benda untuk dia. Sebab apa? Sebab kau nak dia percaya dalam hidup. Tapi pada satu hari, anak yang kau besarkan sendiri, yang kau percayai, yang kau sayang, rupa-rupanya dialah yang merancang nak membunuh kau. Bunyinya macam plot filem thriller kan. Tapi ini bukan filem, ini kisah benar. Kisah Jennifer Pan, seorang anak yang nampak baik, sopan santun, pandai. Tetapi dia sebalik senyuman dia, ada satu rahsia gelap yang tak ramai orang tahu. Macam mana seorang anak boleh sampai hati nak buat benda-benda macam ni? Apa yang buat dia sampai sanggup upah pembunuh? Hari ini kita akan bungka kisah yang penuh tragedi ini, Dari awal hmm. sampai ke pengakhirannya, kau tak akan sangka. Dan kalau kau nak tahu, ada rakaman soal siasat yang tersebar luas dekat internet. Lebih 11 jam rakaman yang bukan sahaja menceritakan kehidupan Jennifer dengan penuh terperinci, tetapi juga bagi tergambaran jelas tentang apa yang berlaku sebenarnya. Mendidik anak-anak bukanlah perkara mudah. Jadi, ibu bapa yang baik memerlukan ilmu, kesabaran dan keseimbangan. Tetapi realitinya ada yang membesar dalam hubungan yang toksik dengan ibu bapa. Dan ada juga yang akhirnya mengambil jalan yang lebih gelap, seperti Jennifer Pan. Jennifer Pan dilahirkan pada tahun 1986 dalam sebuah keluarga imigran Vietnam berketurunan Cina. Ibu bapanya, Han Pan dan Big Ha, berhijrah ke Kanada untuk mencari kehidupan yang lebih baik selepas peperangan China dan Vietnam. Mereka bertemu, berkahwin di Toronto dan menetap di Scarborough. Han dan Big bekerja keras di Makna International, sebuah syarikat pengeluar alat ganti kereta di Ontario. Mereka hidup berjimat cermat selama bertahun-tahun dan akhirnya pada tahun 2004 mereka berjaya membeli sebuah rumah dua tingkat dengan garaj dua kereta di Markham, Ontario. Seperti kebanyakan ibu bapa imigran, mereka mahu anak-anak mereka, Jennifer dan adiknya Felix Pan, hidup lebih baik daripada mereka. Mereka percaya bahawa kunci kejayaan ialah disiplin, kerja keras dan akademik yang cemerlang. Jennifer ni boleh dikatakan anak emas keluarga Pen. Bukan sebab dia manja, tapi sebab dia mesti selalu jadi yang terbaik. Ibu bapa dia yakin kalau kau nak berjaya dalam hidup, kau kena kerja keras. Dapat keputusan yang bagus dan jadi seorang yang boleh dibanggakan. Seawal usia empat tahun, Jennifer sudah dihantar ke kelas piano. Umur lapan tahun, dia mula berlatih menuncuk ais hampir setiap hari selepas sekolah. Dia bercita-cita untuk mewakili Kanada dalam Olimpik. Dan sepatutnya dia memang tercalon untuk sukan meluncur ais di dalam Olimpik musim sejuk. Tetapi semua itu musnah bila ligamen lututnya koyak pada umur 14 tahun. Bayangkanlah, kau dah usaha bertahun-tahun. Tetapi tiba-tiba semuanya musnah dalam sekelip mata. Kekecewaan itu mula memberi kesan pada akademiknya. Walaupun begitu, Jennifer tetap aktif dalam kokurikulum Bermain seruling dalam pancaragam sekolah dan menyertai pelbagai aktiviti lain. Hidupnya dipenuhi dengan jadual yang padat. Sekolah, latihan, belajar sehingga lewat malam. Tetapi masalahnya, bukan semua orang boleh hidup dalam tekanan macam tu. Han dan Big mengamalkan Tiger Parenting. Gaya keibubapaan yang tegas, mengawal dan penuh tekanan. Mereka sangat memantau aktiviti Jennifer. Menjemputnya dari sekolah setiap hari dan memastikan dia tidak tersasar dalam akademik. Jennifer tidak dibenarkan bercinta, tidak boleh menghadiri talian sekolah dan tidak boleh bercakap dengan lelaki. Semuanya ini kerana ibu bapanya takut dia akan kehilangan fokus. Jennifer hanya mahu melihat ibu bapanya bangga dan gembira. Dia sentiasa bekerja keras di sekolah dan semasa tamat pengajian sekolah menengah rendah, dia dijangkakan oleh semua orang untuk menerima anugerah pelajar terbaik. Tetapi bila tiba hari tersebut, dia tidak menang satu anugerah pun. Kekecewaan itu membuatkan Jennifer mula meragui dirinya sendiri. Dia sentiasa cuba menjadi anak yang terbaik, tetapi dia tetap rasa tidak cukup bagus. Pada tahun ke-9 persekolahannya, keputusan Jennifer semakin merosot. Bagi bapanya, grade B adalah satu kegagalan. Bapanya pernah berkata, kau kena belajar lagi, jangan keluar. Jangan bermain telefon. Jennifer sering berasa tertekan. Kadangkala -kadang, dia bermalam di rumah kawan perempuannya. Bapanya mengizinkan tetapi menghantar dia selewat-lewat mungkin pada malam hari dan mengambilnya seawal-awal pagi yang mungkin. Dia tidak mempunyai kebebasan seperti remaja lain. Hidupnya hanya belajar, belajar dan belajar. Dan di sinilah semuanya bermula. Jennifer mula menyimpan rahsia. Dia boleh hidup dalam kepura-puraan dan satu hari nanti kepura-puraan ini akan bertukar menjadi sesuatu yang lebih gelap. Pernah tak kau buat satu pembohongan kecil, dan lepas tu terpaksa menipu lagi dan lagi untuk menutupi penipuan itu? Macam satu benang yang kusut, semakin kau cuba tarik, semakin rumit. Itulah yang terjadi pada Jennifer Pan. Sejak kecil Jennifer hidup dalam tekanan akademik. Dia kena jadi anak yang sempurna belajar straight A. Dia kena masuk universiti hebat. Dia kena buat ibu bapa dia bangga. Tapi, bila keputusan peperiksaannya mula merosot, Jennifer jadi panik. Nak bagi tahu ibu bapa dia mustahil. Nak hadap kekecewaan mereka, dia tak sanggup. Jadi dia pilih jalan singkat dengan menipu. Jennifer mula memalsukan kad laporannya menggunakan template komputer. Bukan sekali, bukan dua kali, Berkali-kali, setiap kali dapat grade buruk, dia tukar jadi A. Bila ibu bapanya tanya, dia jawab dengan penuh keyakinan dan mereka pun percaya. Tipu sunat ini akhirnya menjadi gaya hidup Jennifer. Bila masuk sekolah menengah tinggi, Jennifer dapat tawaran awal ke Universiti Ryerson dalam program sains. Ibu bapa dia gembira bukan main, tetapi ada satu masalah yang besar. Jennifer gagal kelas calculus di tahun 12 tahun. Bukan setakat itu saja, dia tak layak untuk tamat sekolah menengah. University Ryerson pula membatalkan tawaran mereka. Sekali lagi, Jennifer ada dua pilihan. Beritahu perkara sebenar pada ibu bapa atau teruskan kepura-puraan itu. Jennifer pilih jalan kedua. Setiap pagi dia keluar rumah seolah-olah dia pergi ke universiti. Sebenarnya dia tak pernah daftar pun. Dia menghabiskan masa di kafe, mengajar piano dan bekerja di restoran untuk meyakinkan ibu bapanya, dia berpura-pura seolah-olah dia mendapat beasiswa. Dia membeli buku teks terpakai dan membuat nota penuh. Dia menunjukkan bukti-bukti bahawa dia menghadiri kelas-kelas di universiti itu melalui perpustakaan awam yang dia selalu pergi. Setahun berlalu, ibu bapanya masih tidak mengesyaki apa-apa pun. Selepas dua tahun di Ryerson, Jennifer umumkan berita gembira. Saya dah diterima masuk ke Universiti Toronto untuk program farmasi. Ibu bapanya pastilah terharu dan bangga. Akhirnya semua usaha mereka membuahkan hasil. Atau sekurang-kurangnya itulah yang mereka fikir. Tetapi sebenarnya Jennifer tidak pernah belajar di mana-mana universiti pun. Dia tinggal bersama teman lelakinya Daniel Wong sepanjang minggu. Bila ditanya tentang masa depannya Jennifer mereka-reka cerita lagi bahawa dia bekerja sebagai sukarelawan di hospital kanak-kanak Toronto. Dia juga mengambil jurusan farmasi seperti yang ayah dia mahukan. Ibu bapanya pastilah gembira tetapi mereka mula merasa sesuatu yang tidak kena. Satu hari, Big dan Han mula curiga. Kenapa Jennifer tak ada uniform atau kad akses hospital? kenapa dia mengelak bila ditanya pasal kerja sukarelawan dia. Jadi mereka buat keputusan untuk mengesahkan sendiri. Pada satu hari, Big dan Han menghantar Jennifer ke hospital tersebut. Jennifer dengan tergesa-gesa turun daripada kereta tersebut. Tetapi ibunya tetap mengikuti Jennifer. Jennifer terus bersembunyi di unit kecemasan untuk masa yang lama supaya ibunya tidak dapat mengikuti dirinya. Manakala ibunya pergi ke kaunter dan bertanya kepada kaki tangan di sana tetapi tiada siapa pun yang kenal nama Jennifer Pan. Pada keesokan harinya, ibu bapanya menghubungi Topaz, rakan sebilik yang kononnya tinggal dengan Jennifer di universiti. Tetapi Topaz yang terlupa dengan pembohongan Jennifer secara tak sengaja terbocorkan rahsia. Jennifer tidak pernah tidur di rumahnya. Selepas mendapat tahu berita itu, Ibu bapanya pun menghubungi Jennifer dan memintanya untuk pulang pada hari tersebut. Bila Jennifer pulang ke rumah, ibu bapanya terus mendesak-desak jawapan. Akhirnya Jennifer mengaku segalanya. Bahawa dia tidak pernah masuk ke universiti. Dia tidak pernah jadi sukarelawan. Akhirnya Jennifer menceritakan hal yang sebenar. Tetapi bukan semua, hampir dia beritahu pada ibu bapanya bahawa dia tidak pernah masuk universiti bagi bidang farmasi. Dia juga tidak pernah jadi sukarelawan di hospital. Dan dia dah lama tinggal dengan Daniel, teman lelakinya. Big dan Han setelah mengetahui hal itu, hati mereka merasa hancur luluh. Mereka berdua mengamuk memarahi Jennifer. Kami percaya kau, Jennifer. Kenapa? Bagi Big dan Han, anak mereka ni hampir sempurna. Felix anak lelaki mereka yang sekarang sedang menjadi seorang pelajar kejuruteraan mekanikal di universiti berprestij manakala Jennifer anak sulung mereka pelajar straight A berbakat dalam bidang muzik dan bakal menjadi seorang ahli farmasi tetapi kini mereka sedar semuanya pembohongan belaka dan ini baru permulaan dalam hidup yang penuh tekanan Jennifer cuma ada satu tempat untuk lepaskan semua beban iaitu Daniel Wong. Tetapi masalahnya, Daniel bukan pilihan yang ibu bapanya akan terima. Dia ada sejarah hitam, jual dada, berkawan dengan gangster dan jauh daripada bayangan lelaki baik-baik yang mereka impikan. Segalanya bermula masa Jennifer di tahun ke-11. Dia dan Daniel bersama-sama dalam kumpulan pancaragam sekolah. Jennifer bermain seruling dan Daniel pula main trompet. Mereka bermula dengan hanya kawan biasa. Tetapi pada satu hari, kumpulan pacaraga mereka membuat persembahan di Eropah. Jennifer kena serangan asmanya disebabkan pentas auditorium itu penuh dengan orang yang merokok. Daniel lah yang menenangkan dia, membawa dia keluar dari situ untuk mendapatkan udara yang segar. Dari situ, hubungan mereka menjadi lebih rapat dan akhirnya mereka bercinta. Daniel lebih tua setahun daripada Jennifer. Dia terkenal sebagai seorang yang kelakar, ramah dan popular di sekolah. Tetapi di sebalik semua itu, Daniel ada sisi gelap dia. Dia terlibat dengan dunia dadah. Pada hujung tahun yang sama, dia kena tahan polis sebab dalam keretanya ada setengah paun serbuk hijau. Rupanya Daniel jual ganja untuk mencari duit lebih. Setelah itu Daniel berpindah ke sekolah lain kerana keputusannya merosot. Setelah itu, dia masuk ke universiti dan barulah dia bekerja sebagai pengurus di restoran Boston Pizza. Tetapi masih aktif jadi pengedar dadah. Walaupun hubungan mereka makin serius, Jennifer langsung tak pernah mengenalkan Daniel kepada keluarganya. Keluarga Daniel pula dah lama tahu tentang mereka sejak mereka sekolah lagi. Dan mereka sangat pelik kenapa Jennifer selalu lepak di rumah mereka tetapi tidak pernah ajak Daniel jumpa ibu bapanya. Bila ditanya, Jennifer selalu mengelak dan keluarga Daniel pun tidak mahu memaksa. Tetapi sampai bila Jennifer boleh sorot rahsia ini, satu hari ibu bapanya terjumpa sesuatu yang buat semua penipuannya terbongkar. Dari situlah semuanya mula berubah. Bila semua penipuan Jennifer terbongkar, mak ayah dia mengamuk habis. Hancur harapan yang selama ini mereka bina dan macam biasa siapa yang mereka salahkan pastilah Daniel. Dalam kepala mereka semua benda buruk yang jadi dekat Jennifer ini sebab Daniel. Han sampai nak halau Jennifer keluar rumah. Tetapi Big walaupun masih kecewa masih ada rasa belas kasihan. Dia pujuk Han untuk bagi Jennifer satu peluang lagi. Tapi dengan syarat Jennifer kena pilih. Pilih Daniel. Atau tetap menjadi anak dalam keluarga ini. Kalau pilih Daniel, sila keluar dan lupakan keluarga ini. Kamu bukan anak kami lagi. Tetapi kalau kamu pilih keluarga, putuskan hubungan kamu dengan dia serta-merta. Jangan ada hubungan dengan mana-mana lelaki lagi. Kau kena ikut peraturan baru kali ini. Jennifer akhirnya memilih keluarganya, tetapi bukan sebab dia nak sangat. Sebab dia terpaksa. Bermula daripada situ hidup Jennifer macam penjara. Mak ayah dia memegang kunci semua kebebasan dia. Telefon kena rampas. Internet cuma boleh guna untuk belajar saja. Itu pun dihadkan. Dia tak boleh jumpa sesiapa kecuali mengajar piano. Paling sakit dia langsung tak boleh jumpa Daniel. Tetapi biasalah kalau orang dah betul-betul sayang dia mesti mencari jalan bukan Jennifer dan Daniel masih berhubung secara rahsia. Masa berlalu, Jennifer semakin tertekan. Tetapi dalam hati dia, cuma Daniel saja yang memahami. Cuma Daniel sajalah yang menyokong dia selama ini. Sampai satu hari, Daniel sudah bosan dengan hubungan yang macam ini. Satu hari dia buat keputusan untuk putus dengan Jennifer. Hati Jennifer remuk, hancur luluh. Lebih sakit lagi bila dia dapat tahu Daniel sudah ada orang lain. Dalam keadaan terdesak, Jennifer buat sesuatu yang tak masuk akal. Dia reka cerita. Dia bagi tahu Daniel yang ada lelaki misteri datang ke rumah menunjukkan rencana polis. Dan apabila dia membenarkan lelaki itu masuk, tiba-tiba ramai lagi lelaki meluru masuk ke rumah dan mereka merupakan secara berkumpulan. Dan bukan itu saja, dia bercakap lepas kejadian itu, ada orang hantar sampul surat berisi peluru ke rumah dia. Jennifer cuba meyakinkan Daniel yang semua ini adalah ulah teman wanita baru Daniel yang bernama Christine. Daniel, Daniel dia tidak percaya langsung cerita Jennifer. Tetapi Jennifer tetap tidak putus asa. Dia cuba buat apa sahaja untuk memusnahkan hubungan baru Daniel. Dia tetap nak dapatkan Daniel balik tetapi sayangnya Daniel dah mufon. Sekarang Jennifer dah rasa macam tak ada apa-apa lagi dalam hidup dia. Keluarga tak faham dia. Daniel dah tinggalkan dia. Hidup dia seperti musnah. Tetapi dalam saat paling gelap itu, dia dapat satu idea. Dia teringatkan mak ayah dia mempunyai polisi insurans hayat lebih setengah juta dolar untuk dia dan adiknya jika terjadi apa-apa pada mereka. Dan dia masih ingat kata-kata ayahnya dulu. Kau tak akan dapat keluar dengan lelaki itu selagi aku masih hidup. Dan di sinilah semuanya berubah. Jennifer dah sampai satu tahap di mana dia tak nampak jalan keluar lagi dah. Dia fikir satu-satunya cara untuk bebas adalah dengan menghapuskan halangan terbesar dalam hidup dia, iaitu mak ayah dia sendiri. Gila bukan? Tapi inilah yang dia buat. Pada musim bunga 2010, Jennifer menghubungi Andrew Montemayor, rakan sekolah menengahnya yang pernah dahulu bermegah-megah bahawa dia pernah melakukan rompakan menggunakan pisau. Andrew